Assalamualaikum semua. Selamat pagi bersama saya Puan Syazan, nutritionist anda. Ha, seperti biasa pada pagi Jumaat yang indah ini kan. 7.30 pagi saya dah terpacat dekat TV ni. Nak menyediakan dua jenis menu mudah. Ha, tujuannya untuk membantu mak-mak kan yang nak sediakan, tak kisahlah sarapan ke, nak bawa bekal anak-anak kan namanya. Tapi yang penting sebab kita nak pastikan anak kita dapat makan menu yang seimbang dan sihat. Sebab baru-baru ni pun saya tengok ada isu ataupun viral lah tentang apa tu, ada anak yang, anak murid yang bawa bekal ke sekolah dalam bentuk tiffin set tu kan. Bagi saya, inisiatif ibu bapa dia sangat bagus kerana dengan cara ini kita secara tak langsung boleh memastikan anak kita mendapat nutrisi yang lengkap. Sebab bila kita masak di rumah, kita tahu kan apa yang kita masukkan, bahan-bahan dia jenis apa, kita boleh kawal kuantiti dia berbanding kalau makan di luar ataupun di kantin. Ha, jadi sebaiknya saya harap menu mudah yang saya akan sediakan hari ini dapat membantu memberi orang kata idea dan inspirasi untuk ibu-ibu, bukan saja hidangkan di rumah tapi untuk bekalan juga anak-anak bila ke sekolah. Jadi apa yang kita nak masak sebenarnya hari ini? Hari ini kita nak sediakan dua jenis menu, iaitu yang pertama sekali ialah potato baked cheese. Fancy gitu kan nama dia. Yang kedua kita nak sediakan pula chicken finger nugget with oat. Yes, oat. Bila cakap pasal oat ni, mungkin ramai yang terfikir, macam mana nugget dengan oat kan? Macam tak sihat je. Sebab itulah nak tunjukkan lah yang nugget ni sebenarnya boleh jadi sihat. Tapi kenalah dengan cara yang betul penyediaannya. Dan pastinya oat ni pun bukanlah kita boleh sediakan dengan hanya letak susu saja ke, letak air saja ke. Sebenarnya kita boleh pelbagaikan lagi. Bila kita sebut tentang oat je, mesti terfikirlah, oat ni bukan ke ialah makanan orang-orang tua je ataupun dewasa je kan? Macam tak sesuai je nak hidangkan untuk anak-anak. Anak-anak kita lalu ke kan nak makan oat ni? Sebenarnya kalau betul caranya, betul penyediaannya, mesti anak-anak kita suka. Contohnya yang kita akan gunakanlah sekejap lagi. Tak semestinya oat ni untuk buat bubuk oat semata-mata. Tapi oat ni pun boleh dipelbagaikan lagi. Dan oat ni sangat bagus untuk bagi kita ialah stabilkan kolesterol, stabilkan gula, dan juga dia boleh memberi kekenyangan yang lebih daripada biasa. Jadi macam mana ni? Macam mana kita nak sediakan menu ni? Sebab tu jangan pergi mana-mana. Bertemu kembali bersama saya Puan Syaza, nutritionist anda. Hari ini kita dalam segmen menu mudah. Tadi saya dah ceritakan kenapa sebaiknya kita perlu titik beratkan menu-menu seimbang kepada anak-anak kita demi masa depan mereka juga, demi kesihatan mereka, demi tumbesaran mereka juga dalam masa yang sama. Okey, kita nak masak apa ni hari ni? Okey, kita hari ni nak sediakan satu menu bagi saya cukup mudah dan yang pastinya sangat mengenyangkan. Sesuai untuk kita hidangkan pada waktu sarapan dan juga pada minum petang, iaitu baked cheese potato. Dan nama pun baked cheese potato. So, bahan-bahan utama dia ialah pastinya potato. Okey, kita ada potato ataupun kentang depan mata saya ni. Apa sebenarnya khasiat kentang ni? Okey, kentang ni kita boleh kategori sebagai sumber karbohidrat. Ingat tak saya cakap sebelum-sebelum ni? Kenapa? Apa makronutrisi yang penting bila kita nak makan? Kita nak pastikanlah menu tu seimbang. Pastikan kita ada tiga jenis makronutrisi, iaitu karbohidrat, protein dan juga lemak. Kan itulah nak pastikan kita punya menu kita seimbang. Untuk hari ni, kentang adalah jenis ataupun sumber karbohidrat kita. Kentang ni dia jenis sayuran berkanji tau. Maksudnya apa? Kita boleh kategori kentang ni, dia memang sayuran tapi dalam masa yang sama dia sama geng dengan nasi. Kalori dia lebih kurang sahaja
dengan nasi. Ha, apa lagi jenis sayuran-sayuran berkanji? Kita ada ubi, kita ada carrot. Ya, carrot. Ramai yang rasa terlepas pandang, tapi sebenarnya carrot pun salah satu jenis sayuran yang tinggi dengan kalori. Ha, lagi labu, ha, jagung. Ha, ini semua kategori sayuran berkanji. Bukan tak boleh ambil, boleh, cuma kalau kita nak makan sekali dengan nasi, contohlah kan, kita ada masak labu ke, masak kentang ke, kita kena kurangkan sedikit portion nasi tu supaya lebih seimbang. Kentang ni salah satu ialah yang kita perlu perhatikan sebab dia mengandungi glycoalkaloids. Apa benda tu? Okey, dia sejenis komponen yang kita panggil compound yang sangat bertoksik. Jadi kita perlu berhati-hati dalam memilih kentang kita. Iaitu kentang tu pastikan kalau boleh dia tak ada warna hijau tau. Ataupun dia ada macam lah kulit dia macam menggerutu macam tu. Sebab itu antara komponen ataupun kentang yang mengandungi kandungan glycoalkaloids yang agak tinggi. Kenapa dengan komponen tu? Okay, itu agak toksik sebenarnya yang boleh menjejaskan kesihatan kita. Jadi pastikan cara penyimpanan kentang ni baik tau. Akhirnya kalau boleh jangan terlampau terdedahkan kepada matahari supaya tak adalah warna hijau ni lah ada di permukaan kulit kentang. Sebab apa? Sebab kulit kentang ni sebenarnya kita kalau boleh kita kena makan. Ha, sebab itulah kita kena basuh bersih-bersih, basuh semua tanah-tanah dia tu kan. Sebab kulit kentang ni lah yang tinggi dengan serat. Ya, tinggi dengan serat. Ha, sebab tu jangan buang kalau boleh kulit kentang. Okey, untuk kentang yang saya gunakan dah mungkin tengok macam kecut je kenapa ni kan. Ha, sebab saya dah pun bake dia tadi, ha, bakar dia tadi. Dan satu tips lah untuk pastikan kentang ni dibakar dengan sepenuhnya kan, dengan cantik, kita boleh cucuk dia. Ha, cucuk dia dengan garpu. Ha, nampak tak kesan-kesan cucuk tu? Ha, kita cucuk dia. Cucuk je mana-mana. Kalau boleh satu pastikan semualah. Lepas tu baru kita bakar sebab dia baru cantik lah. Tak ada lain keras yang lembik kan. Ini semua dia masak secukupnya. Okey. Ha, ni kita punya bahan utama. Ha, iaitu sumber karbohidrat kita kentang. Lepas tu kita kena ada apa? Ha, kita kena ada protein. Jadi protein kita hari ini ialah ayam. Sebenarnya tak kisahlah, ikutlah cita rasa masing-masing asalkan ada protein. Ha, telur ke daging ke, ha, tak ada masalah. Tapi yang biasa saya gunakan ialah ayam, bagi saya lebih sesuai lah untuk resepi ni. Okay, yang saya gunakan ayam bahagian dada. Ingat tak kenapa saya cakap kenapa kita perlu pentingnya untuk kita pilih bahagian dada? Sebab bahagian dada ni antara bahagian yang tinggi dengan protein dan rendah dengan lemak. Okey. Jadi untuk ni saya dah pun bakar dia, sama ada boleh dengan air fryer ataupun bakar dia atas pan pun tak ada masalah. Ha, gunakan dalam 1-2 minyak pun dah mencukupi. Lepas tu kita cari-carikan dia. Sebab ini kita akan jadikan inti. Inti kentang kita sekejap lagi. Okey, so dah cukup protein kan. So apa lagi yang kita perlukan? Kita perlukan lemak. Jadi mana sumber lemak kita? Okey, kita boleh cakap lemak kita pun boleh dapat daripada ayam sebenarnya. Kita pun boleh dapat lemak daripada kentang sebenarnya. Ya, mungkin ramai yang tak tahu sebenarnya sayuran berkanji juga mengandungi lemak, cuma tak banyaklah macam ayam. Okey, yang ketiga kita ada cheese. Ha, dah nama pun baked potato cheese kan, mestilah ada cheese. Hari ini saya gunakan mozzarella cheese. Okey, cheese juga merupakan sumber protein. Ha, selain daripada tu dia pun mengandungi kalsium, iaitu yang sangat penting untuk kekuatan tulang, untuk tumbesaran anak-anak kita. Okey, lepas tu dah cheese and then mestilah kita perlu ada serat kita. Jangan lupa, walaupun kentang kita mengandungi serat tapi tak cukup ya. Ha, sebab dia lebih kepada kanji. Ha, that's why kita perlukan serat yang tidak kita panggil insoluble lah. Ha, yang tidak boleh hadam, iaitu seperti tomato. Ingat tak apa kebaikan tomato? Okay, tomato ni sebenarnya kita boleh katakan kalau dari segi botaniknya, dia kategori buah tau.
Ha, tapi kalau dari segi nutrisi, kita boleh kategorikan dia sebagai sayuran sebab dia sangat rendah dengan karbohidrat ataupun kita panggil fruktos dia agak rendah. Okay? Jadi, manfaat bila kita tengok je warna merah ni, sebenarnya apa-apa jenis buah ke sayur bila kita nampak je warna merah, kita sepatutnya terlintas kat kepala kita ialah sejenis komponen carotenoids ataupun lycopene. Ya, iaitu vitamin A. Bila kita makan, dia akan bertukar jadi vitamin A. Ha, yang sangat bagus untuk mata anak-anak kita kan. Untuk kita jugalah, memang kita memang tak terlepas pandang gadget hari-hari kan. Tengok phone, tengok TV kan sekarang ni pun. Ha. Jadi pastikan kita punya diet mengandungi vitamin A seperti tomato. Yang menariknya, dia punya yang paling tinggi sebenarnya dekat kulit dia. Ha, kulit dia lah yang warna pigmen merah tu yang memberikan nutrisi lycopene itu tadi. Jadi kalau boleh lah, tiap-tiap minggu tu at least adalah buah-buahan ke sayur-sayuran yang berwarna merah ataupun oren. Okay? Ha, so tomato sudah. Lepas tu kita ada kita punya rempah ratus lah untuk menyedapkan lagi kita punya baked cheese potato ni. Kita ada daun bawang, kita ada lada hitam. Ha, lepas tu kita ada rempah ratus kering atau kita panggil mixed herbs lah. Kita nak gunakan rempah ratus yang semula jadi supaya kita tidak menggunakan orang kata sos-sos tambahan. Bukan tak boleh kan, kadang-kadang orang tanya, memang tak boleh guna langsung ke kan sos-sos ni? Bukan tak boleh, cuma selalunya sos-sos ni dia punya kandungan garam, dia punya kandungan gula agak tinggi. Satu saya nak cerita pasal daun bawang ni, dia pun mengandungi phytonutrient atau antioksidan yang bagus untuk melawan radikal-radikal bebas yang menyebabkan pelbagai penyakit kritikal. Okay? Walaupun nampak macam alah, macam dressing je kan, macam nak apa tu, hias-hias je, tapi dia pun memainkan peranan juga nutrisi dia. Okay? Garam ni tak kira lah jenis apa pun, diorang tanya kan garam bukit lah, garam Himalaya, garam laut lah, garam apa tu meja lah, mana yang sesuai. Okay, tak kisah. Yang penting jaga kuantiti. Satu hari satu sudu teh sahaja. Satu hari tau, bukan satu hidangan. So sikit je dah pun cukup sebenarnya. Tak ada masalah. Okay. Okey, ha, so macam mana nak buat ni? Kita dah cerita dah tentang manfaat-manfaat bahan ni semua. Jadi, mari kita tunjukkan pula macam mana kita nak sediakan menu kita pada hari ini. Okey, kita kan dah tadi dah bakar kentang kita. Lepas tu kita boleh potong ya. Ha, dia tak kisahlah ikut saiz. Tapi lagi saya prefer yang macam besar sikit lah. Sebab kita nak isi inti dia. Kita jadikan kentang ni sebenarnya macam dia punya bot. Ha, bot. Okay. So, apa kita perlu buat? Lepas kita potong, kita korek dia punya isi. Okay. So, kita dah keluarkan kentang. Dia tak perlu semua pun tak apa. So, kita dah ada dah keluarkan kentang. Lepas tu, kita masukkan pula kita punya protein. Kita masukkan protein kita. Macam saya kata, macam mana dia punya portion? Satu tapak tangan. Agak-agak satu tapak tangan tu, bolehlah kita stop. Lepas tu, kita masukkan semula kita punya inti tadi. Jangan terus makan lagi walaupun sebenarnya dah boleh makan. Sebab kita nak bakar kita punya cheese. Okay, taburkan cheese kita. Okay, dan kita masukkan dalam air fryer kita. Air fryer boleh, microwave boleh, oven pun boleh. Tak ada masalah sebab kita nak cairkan cheese tu saja. Tak payah lama-lama. Dalam suhu 200. Okay, dalam 2 minit saja. Seminit lah. Seminit pun boleh. Kita nak bagi cheese tu cair je. Jadi siaplah sudah menu pertama kita, iaitu baked cheese potato. Ha, sesuai untuk dihidangkan pada sarapan boleh, tengah hari pun boleh, makan malam pun boleh, tak ada masalah. Kita boleh lengkapkan lagi dengan salad supaya tambah lagi serat kita. Yang lebihan tu kita boleh sediakan sekali dengan salad. Okay, jadi lepas ni kita nak masak apa pula? Ha, kita nak sediakan pula kita punya chicken finger nugget with oat. Ha, gitu. Ha, macam mana tu kan ada oat pula. Ha, jadi
Hai, bertemu kembali bersama saya Puan Syazah, nutritionist anda. Ha, tadi kita dah pun sediakan satu menu mudah kita iaitu big cheese potato. Ha. So yang kedua kita akan sediakan pula chicken finger with oat. Ha, sebab ialah selalunya lah saya tengok memang tak lepas lah kan kita kanak-kanak ataupun kita sendiri pun lah memang suka kan benda-benda yang macam lah goreng, nugget dan sebagainya. Jadi ini adalah salah satu alternatif yang lebih sihat yang kita boleh sediakan pada anak-anak kita. Okey, bahan utama mestilah kita kena ada chicken kita iaitu chicken finger. So boleh dalam bentuk kita potong dalam bentuk jejari. Ya, seperti kita tahu, ayam ataupun chicken ni adalah kategori protein. Ha, protein dia berapa banyak sebenarnya kita perlu ambil ni? Okay, untuk sekali hidangan sebaiknya dalam satu tapak tangan. Tapi kalau untuk kudap-kudapan separuh pun okey, tak ada masalah. Okey, ini sebaiknya kita boleh gunakan bahagian dada. Ha, bahagian dada ni sebab apa? Sebab dia tinggi dengan protein dan rendah dengan lemak. Yang kedua, kita punya bahan ialah tepung. Ha, tepung ni kenapa warna dia macam ni? Ha, mungkin ada yang tertanya-tanya. Okey, ini saya pun dah campur tepung serbuk kari dengan serbuk cili sikit. Lepas tu kita gaulkan. Kadang-kadang saya letak juga serbuk kunyit. Kenapa perlu kita letak semua ni? Ha, selain daripada untuk menyedapkan rasa, tapi serbuk-serbuk ini sangat mengandungi antioksida yang tinggi ataupun kita panggil anti keradangan. Ha, bahan-bahan yang baik untuk melawan radikal-radikal bebas. Ha, contohnya macam penyakit jantung, penyakit kanser dan sebagainya. Kalau boleh, kita gunakan bahan-bahan semula jadi ni dalam setiap wasakan kita. Okey, so ada kita punya tepung. Ha, apa kita nak buat dengan oat ni? Ha, sebab biasanya lah kan, kita bila nak bagi rangup, kita selalu salut dengan kita punya orang kata sepihan roti, breadcrumb ataupun kadang-kadang emping jagung macam cornflake dan sebagainya. Tapi kita gunakan oat supaya lebih serat dalam kita punya menu pada hari ini. Ha, oat ni kan tak semestinya kena buat bubuk oat je memanjang kan. Ha, kita pun boleh juga pelbagaikan. Contohnya kita buat macam menu hari ini. Okey, oat ni dia mengandungi serat yang sangat tinggi. Ha, yang kita panggil juga dia mengandungi beta glucan. Beta glucan ni lah orang selalu apa tu komersialkan oat ni sebagai boleh satu ejen untuk merendahkan paras kolesterol. Lagi-lagi kolesterol jahat. Ha, sebab dia boleh katakan dia macam dia macam sebagai span tau. Ha, dia keluarkan kita punya kolesterol jahat tu. Jadi biasakan kalau boleh lah kita ada sediakan menu oat ni dalam kita punya diet harian. Selain daripada kolesterol, sebabkan dia juga antara karbohidrat dia. Ha, lupa nak bagi tahu. Oat ni sejenis karbohidrat tau. Ha, karbohidrat yang sama juga dengan nasi. Walaupun kita cakap dia sehat, tapi kalori dia sama macam nasi. Ha, satu sudu dia sama dengan satu sudu nasi. Perlu juga berhati-hati dari segi kuantiti. Cuma dari segi dia punya serat lagi tinggi daripada nasi. Itu secara tak langsung boleh mengawal kita panggil insulin spike. Ha, apa tu insulin spike? Okay, insulin spike ni adalah sejenis hormon yang mengawal paras gula. Ha, jadi dia bila kita makan makanan yang tinggi dengan serat ni, secara tak langsung dia tak membebankan insulin kita. Hormon insulin kita, hormon gula kita tu, dia tak keluar dengan sekali banyak. Ha, jadi itu lebih baik lagi-lagi untuk mereka yang ada masalah kencing manis. Ha, lagi satu, dia pun sejenis karbohidrat yang rendah glycemic index. Ha, jadi dia memberi rasa kenyang tu lebih lama lagi daripada biasa. Okey. Ha, itu dah oat. Ha, yang satu lagi kita punya bahan utama ialah telur.
Untuk apa telur ni? Telur ni ialah untuk bagi, selain daripada dia agent untuk bagi lekat lah kita punya oat tu tadi. Tapi telur juga mengandungi pelbagai nutrisi, seperti ingat tak saya cakap, mengandungi lutein, mengandungi zeaxanthin. Apa tu? Sejenis nutrisi yang sangat baik untuk mata kita. Lagi satu, boleh katakan telur kuning ni lah mengandungi apa tu, vitamin A. Dia protein pun cukup lengkap. Janganlah buang telur kuning ya. Melainkan kalau memang ada masalah kolesterol, barulah kita perlu kurangkan. Tapi ingat, telur bukan penyebab masalah kolesterol. Tapi bila ada masalah kolesterol, perlu kawal. Okey. Yang lain juga, macam biasalah, kita perlu ada minyak untuk kita kata, nak kata goreng, tak adalah goreng. Lebih kepada kita kata macam menumis macam itulah. Lepas tu kita ada garam sebagai perasa kita. Ingat, garam tak payah banyak-banyak. Satu hari satu sudu teh je. Kita nak buat macam mana? Kita ambil ayam kita pula. Kita letak dalam tepung kita tadi. Lepas itu kita letak pula dalam telur tadi. Lepas tu barulah last sekali kita kita balut dia dengan oat pula. Okey, lepas kita dah siap balut ni, ikutlah masing-masing punya nak buat berapa banyak kan. Lepas tu kita masukkan dalam air fryer. Kadang-kadang boleh letak dalam air fryer, kita boleh juga masuk dalam kita macam tumis je lah. Taklah goreng minyak dengan banyak, just apa tu, sikit pun dah okey dah sebenarnya. So 180 untuk 15 minit macam tu. Okey, siaplah sudah dua jenis menu mudah kita pada hari ini. Yang pertama sekali tadi, kita ada potato baked cheese. Sesuai sebenarnya untuk kita hidangkan pada hidangan utama lah. Macam breakfast sesuai, lunch sesuai, dinner pun sesuai. Tak ada masalah. Okey, yang kedua lebih sesuai untuk kudap-kudapan, iaitu kita punya chicken finger with oat. Sedap kan? Yang ni kalau nak sekali makan, boleh ikut saiz tapak tangan. Dari segi kalori, dalam lebih kurang 200 hingga 250 lah kalau kita ikut portion. Kalau yang ni dalam 350 macam tu. Sangat mudah. Lepas ni saya harap boleh cuba dan tag saya, Syaza Nutritionist, di Facebook ataupun di Instagram, dan juga tag Didik TV, bagi supaya boleh lagi menginspirasikanlah ibu apa lain di luar sana supaya mencuba menu mudah yang sihat dan seimbang ini. Okey, selamat mencuba. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan pada hari dan waktu yang sama. Bye. Assalamualaikum. KPM.